Amin. Di meja mah, Bang. Oke, apa rasa dia? Pedas ke? Ramai. Cukup rasa. Fuh, pekat melikat. Mac and cheese. Sibling, hi guys. Video kali ni kita ada dekat Alor Gajah, Sungai Petai Alor Gajah. Kita nak try satu kafe ni. Katanya kafe ni viral dengan makanan-makanan western lah. Dah duk lalu dekat Facebook kan. So jom kita tengok kedai ni. Apa menu yang menarik. Kalau kawan-kawan ada dekat area Sungai Petai Alor Gajah, boleh cuba ke KD Cafe. Jom kita masuk kat dalam, kita tengok apa menu yang disediakan. Let's go. Ngantuk. Mari ni. Ni burger. Ramen ni. Mana makan apa, bang? Mana ramen ni? Ramen adik, makan apa adik? Yes, ramen. Spaghetti. Sebab dia telur. Spaghetti. Jadi tengok. Mana ini ni? Kerja ramen. Ni strawberry frappe. Macam mana rasa ni? Sedap. Sedap. Adik, chocolate frappe. Rasa dia apa? Rasa dia macam mana? Sedap. Manis. Okay, cuba makan. Oh, Wafi dia makan ramen. Okay, apa rasa dia? Sedap. Pedas ke? Ramai. Cukup rasa? Sedap. Pedas? Okay, dia try ramen ni. Dia try ramen. Okay. Second bite. Cukup rasa? Sedap? Makan chicken spaghetti. Mac and cheese. Mac and cheese. Apa makan? Spaghetti. Harga dia RM14.90. Fuh, pekat melikat. Mac and cheese. Okay, adik, adik makan rasa apa adik? Pedas ke? Tak pedas? Okay, cuba adik bite nak makan. Satu bite. Cuba makan. Ni spaghetti dengan chicken pork. Ni Wafi dia order ramen. Sedap. Okay, ni kita order juga chicken chop. Set chicken chop. Oh. Makan dengan W sibling. Dah berpeluh dah tu. Dah berpeluh dah.
Okay, kalau kau nak try, kau boleh datang dekat KD Cafe. Okay, terima kasih kepada semua yang menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe WC Bling Channel.